dua bulan baru tu I boleh bangun. I just lie atas katil macam tu. So, anak I Wani bagi I makan susu dengan kapsul. Berapa kapsul kat makcik makan? Kapsul dia cakap dengan I, kata ambil 8. Okay. Mungkin kalau 8 bagi 2, 4 lah. Mungkin I selalu dengar I ambil 8, pagi 8. Malam 8? Malam 8, tengah malam pun 8 sama. Pasal kat I jaga je, teringat nak buat, buat makan lah. Okay. Tapi betul-betul minta makan 4 bulan lah maksudnya tu. Terus makan 4 bulan? Ha, 4 bulan makan. Sebab okay. Bulan tu baru I rasa I boleh. I admit hospital juga. Oh, masuk hospital juga? Ha, masuk hospital 2 hari. So keluar pada hospital tu, I terus berkebun. Antina, lepas I dah makan tu, betul-betul ada 4 bulan ikut dia punya prosedur betul-betul. So 4 bulan ni makcik makan 16 biji? Haa. BR4. Lepas tu makan susu, vitamin? Susu. Api, apa, liquid pun ambil. Liquid makan juga, okey. Macam normal, pagi 2, malam 2. Okey. Okey. So I maintain lah, 4 months. So, 4 bulan lepas makcik dah boleh bangun dah. Ah, dah bangun, ada jalan, ada mandi, ada solat semua. Makcik bangun tengok, tengok macam sekarang. Okey. Ada guna tongkat juga lah. Tak apalah, okey dah, okey dah sekarang eh. Punya badan ni, badan ni akan macam berat sebelah kan, macam kita heavy sebelah kan. Biasa tengok. Ya, kalau naik pak dia naik lagi. Alhamdulillah. Ai jenis tak tahu duk. So terima kasih makcik. So bag ni makcik yang buat kan?